Mereka aircon rumah korang asyik trip. Tapi sebenarnya ada dua jenis trip dan cara dia trip tu boleh bagi hint sebenarnya apa masalah pada aircon korang dekat rumah tu. Okey, kalau korang on aircon saja terus trip, punca dia lain. Tapi kalau jalan 5 ke 10 minit, okey, baru nak trip, itu cerita lain pula. Kalau korang nak tahu, korang memang wajib tonton video ni sampai habis sebab korang golongan yang mana satu punya trip. Okey, sama ada on terus trip ataupun ambil masa baru trip korang punya DB. Ramai orang hari ni terus ingat bila trip dia aircon korang rosak teruk. Kadang-kadang tak semestinya. Hari ni aku nak tunjuk beberapa punca biasa ikut jenis dia punya trip. Sama ada korang on aircon terus trip ataupun korang on aircon dah ambil masa baru nak trip. Tapi korang jangan risau pula. Ni bukan nak suruh korang repair sendiri. Cuma nak bagi korang faham dulu korang punya masalah aircon sendiri dekat rumah tu. Okey, biasanya kalau korang tekan je on aircon korang, korang tekan je on, terus trip masa tu juga biasanya ada benda yang lebih serius yang terjadi pada korang punya unit. Okey, yang pertama boleh jadi adalah short dekat wiring tu sendiri. Okey, kadang-kadang bukan apa, wire tu sendiri dah reput. Kena gigit tikus ataupun dia punya kulit wire tu dah rosak. Okey, bila ada short, breaker DB dekat rumah korang memang akan jatuh. Okey, bila kita punya kulit wire ni terdedah ataupun terkena mana-mana body, bila korang on saja memang akan terus trip. Okey, kedua adalah kapasitor. Kalau benda ni rosak atau teruk, kompresor korang nak start pun terus problem. Okey, ini kapasitor hitam bulat ni, okey, ada dua. Okey, tapi ini bergantung pada jenis korang punya aircon juga. Inverter dengan non-inverter dia lain sikit. Okey. Okey, dan yang ketiga ni kalau rosak, okey, aku sendiri pun takut dan korang sendiri pun memang akan takut. Bukan takut sebab apa? Sebab dia modal paling tinggi kalau nak buat. Okey, iaitu adalah kompresor. Kompresor korang problem. Okey, kalau kompresor ni dah short ataupun winding dalam dia dah problem, memang boleh buat on je terus trip. Nampak? Ni adalah kompresor yang warna hitam. Okey, dia ada datang wire daripada PC board dan terus ke terminal kompresor. Okey, yang tu cerita untuk korang on airconnya terus trip. Okey, kalau aircon korang boleh hidup, okey, dia sejuk kejap, lepas beberapa minit, tak kisahlah 10 minit ke ataupun setengah jam, baru trip. Okey, yang ni cerita dia lain pula. Okey, salah satu punca pertama yang menyebabkan aircon korang on tak ambil masa untuk trip adalah kipas outdoor unit korang sendiri. Okey, bila kipas korang pusing slow ataupun kipas korang sendiri tu memang ada masalah, okey, macam mana kita nak kenal pasti kipas kita ada masalah? Okey, kipas ada masalah disebabkan dua benda saja, sama ada daripada segi electrical ataupun daripada segi mechanical. Okey, daripada segi mechanical adalah kipas korang bila korang pusing pakai tangan, ni cara untuk uji kipas outdoor korang. Korang pusing pakai tangan, korang terasa berat. Okey, bila mana korang terasa berat, ni menyebabkan salah satu sebab kipas korang akan pusing slow. Bila kipas korang pusing slow, outdoor korang akan panas. Okey, pressure korang akan naik dan current korang akan naik sebab dia berat. Kipas korang berat. Bila berat, bila current naik, confirm korang punya DB akan trip. Okey, DB korang akan trip bila mana outdoor korang dah panas disebabkan oleh kipas korang yang pusing terlalu perlahan. Okey, punca kedua ni adalah masalah yang paling common, masalah yang paling biasa untuk pengguna-pengguna aircon di rumah, iaitu outdoor dia sendiri kotor dan tersumbat. Okey, seperti mana yang korang boleh tengok, outdoor aku, kondenser aku penuh dengan habuk. Bila outdoor korang penuh dengan habuk, panas susah nak lepas keluar. Okey, panas yang dihasilkan, okey, daripada cooling condenser, dia nak lepas keluar, dia jadi susah. Bila jadi susah, itu menyebabkan korang punya outdoor panas. Okey, outdoor panas bukan sebab apa? Okey, ni sebab dia punya ni habuk penuh. Habuk penuh.
Aba korang nak lepas keluar susah. Okey, bila susah, outdoor korang akan jadi panas dan DB korang akan trip juga. Okey, jadi itu adalah antara punca-punca yang biasa. Okey, punca yang aku sendiri jumpa yang menyebabkan aircon rumah korang boleh terus trip ataupun aircon rumah korang ambil masa untuk trip. Okey, sebenarnya banyak lagi punca-punca yang menyebabkan benda tu boleh terjadi lah. Okey, ini aku cerita punca yang biasa, yang common selalu yang aku jumpa. Okey, so korang boleh check balik korang punya aircon condition macam mana. Okey, katakanlah aircon rumah korang, okey abang, aircon rumah saya ambil masa dalam 20 minit ke 30 minit untuk trip. Mula dia sejuk tapi dia trip. Okey, korang boleh cuba periksa. Okey, punca yang aku dah ceritakan tadi. Okey, kalau korang nak aku buat video untuk check, okey, untuk check lebih detail punca-punca kerosakan ni, okey, punca-punca masalah yang menyebabkan aircon korang tak sejuk, on terus trip, korang boleh komen dekat bawah. Okey, kalau rasa video ni bermanfaat, jangan lupa like dan share video ni, dan yang paling penting korang subscribe channel aku, Kuri Botak. Okey, banyak lagi tip-tip dan info yang bermanfaat aku nak share dengan korang semua. Okey, jumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Bye-bye.